Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah anda bersama-sama saya Puan Rozilah binti Ibrahim yang akan berkongsian satu ilmu mengenai dengan Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan 2.0. Terima kasih kerana mengikuti sesi webinar pada petang ini dan saya percaya ramai guru prasekolah tadika dari agensi kerajaan maupun swasta serta pihak yang berkepentingan di seluruh negara dapat meluangkan masa bagi perkongsian ilmu ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bersama-sama saya pada petang ini ialah Yang Bursa Cikgu Syafruddin bin Haji Ali Hussein yang merupakan Ketua Nazir Sekolah yang akan menjelaskan kepada kita berkenaan dengan Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan SKPK. Okey, baiklah Cikgu. Untuk kita memulakan perbincangan pada petang ini, boleh Cikgu kongsikan ya sedikit berkenaan dengan maklumat tentang prasekolah di Malaysia. Silakan Cikgu. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Rozilah binti Ibrahim. Ini kali kedua lah kita bersama dalam webinar. Alhamdulillah. Seperti mana yang kita tahu, prasekolah di Malaysia dikendalikan oleh berbagai pihak yang terdiri daripada pihak kerajaan dan juga pihak swasta. Dan kita di Kementerian Pendidikan sendiri, Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri telah mengendalikan begitu banyak sekali prasekolah. Dan kita dibantu oleh agensi kerajaan lain iaitu Jabatan Kemajuan Masyarakat, KEMAS, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional dan juga pihak-pihak swasta. Dan cuma pihak-pihak swasta ini perlu berdaftar dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi semua prasekolah, agensi kerajaan dan juga swasta yang daftar dengan Kementerian Pendidikan ini akan menggunakan kurikulum yang sama. Kurikulum Standard Prasekolah Kebangsaan Semakan tahun 2017. Jadi tujuan mengapa kita mengadakan kurikulum Standard Prasekolah yang sama ialah untuk memastikan keseragaman. Untuk memastikan keseragaman dan juga dapat mendorong untuk kita mencapai matlamat yang sama bagi pelaksanaan prasekolah di peringkat negara insyaAllah. Jadi kalau kita lihat semakan 2017 KSKPK semakan 2017 ini bertujuan untuk melihat potensi murid yang berusia 4 tahun hingga 6 tahun secara menyeluruh dan bersepadu dalam aspek rohani, dalam aspek jasmani, emosi, intelek dan juga sosial untuk melahirkan persekitaran pembelajaran yang selamat yang dapat menyuburkan aktiviti-aktiviti yang menyeronokkan Razilah. Dan pada masa yang sama juga kita nak pastikan berlaku pembelajaran yang bermakna serta kreatif di kalangan murid-murid pra kita. Jadi sebenarnya kita mengharapkan dengan menggunakan kurikulum yang sama ini kita dapat melahirkan murid-murid prasekolah kita yang mempunyai konsep kediri yang positif, yang bersedia untuk menghadapi cabaran, yang bersedia untuk menghadapi perkembangan umur mereka nanti. Jadi kita tanam di prasekolah kita, Razilah, insyaAllah. Untuk umum ya, pengetahuan semua, Jemaah Nazir merupakan badan pemastian standard dalam Kementerian Pendidikan Malaysia dan saya difahamkan bahawa prasekolah juga mempunyai standard kualitinya yang tersendiri yang dikenali sebagai Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan ataupun SKPK. Okey, untuk ini boleh cikgu jelaskan ya dengan lebih terperinci tentang perwujudan matlamat dan impak Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan ini. Okay. Silakan cikgu. Okey, berkaitan dengan ini cikgu nak tambah dulu, cikgu nak masukkan sedikit maklumat yang berdasar pada pembacaan cikgu lah. Iaitu sebenarnya Kementerian Pendidikan Malaysia telah menandatangani deklarasi pendidikan untuk semua pada tahun 2000 tahun 2000 dengan UNESCO dan berdasar kepada deklarasi ini maka kita berjanji untuk memberi pendidikan kepada semua rakyat Malaysia lah, pendidikan yang wajib. Jadi untuk itu maka standard kualiti prasekolah kebangsaan telah diwujudkanlah berdasarkan pada cadangan makmal yang telah kita buat dalam GTP pada tahun 2009. Jadi pada masa itu data kita menunjukkan sangat enrollment prasekolah sangat sangat sedikit iaitu hanya 67%.
Tetapi dengan diperkenalkan standard kualiti prasekolah kebangsaan ini, maka kita cuba di Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mengadakan instrumen SKPK dan ditadbirkan melalui talian dan melibatkan semua prasekolah di bawah Kementerian Pendidikan dan juga agensi kerajaan dan juga swasta. Jadi itu sebenarnya mengapa kita buat itu. Dan selepas pada itu, kita juga sebenarnya meletakkan KPI. Kita meletakkan KPI untuk meningkatkan enrollment prasekolah. Dan ini juga telah dimasukkan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia pada tahun 2013 dan juga hingga 2025. Di mana kita telah menggariskan beberapa perkara yang besar, iaitu yang pertama ialah kita nak pastikan kualiti prasekolah di berbagai agensi di Malaysia ini mempunyai standard dan mencapai standard kualiti kebangsaan. Itu yang pertama. Yang kedua, kita nak pastikan murid yang berusia 5 tahun ke atas akan mendaftar di institusi pendidikan prasekolah sama ada dikendalikan oleh pihak swasta ataupun dikendalikan oleh pihak kerajaan. Dan lebih mengagumkan kita dalam standard ini ialah kita sebenarnya kerajaan Malaysia sedia memberi bantuan kepada ibu bapa ataupun penjaga yang menghadapi masalah untuk mendaftar anak mereka di prasekolah, terutamanya di prasekolah swasta. Tetapi bantuan ini melalui agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, dan ada limit dia lah, ada kebatasan dia. Sebagai contoh, dasar pada pengetahuan cikgu, sebagai contoh bantuan khas untuk kebajikan, bantuan khas kebajikan diberi telah dinaikkan daripada 200 kepada 1000, daripada 450 kepada 1000 ringgit baru-baru ini. Jadi tetapi terbatas kepada 1000 satu keluarga saja. Jadi maksudnya inilah usaha kerajaan untuk memastikan murid-murid kita seawal mungkin bersekolah di prasekolah. Selain daripada itu, kerajaan juga telah ingin memastikan kualiti guru juga tinggilah pencapaian mereka ataupun kelayakan mereka. Maka dengan itu, kita nak pastikan guru yang berkelayakan saja menjadi guru di prasekolah ini, dan sekurang-kurangnya mesti mempunyai diploma dalam pendidikan awal kanak-kanak, bukan sahaja di kerajaan tetapi juga di swasta. Jadi dengan itu, insyaAllah kita telah meningkatkan kualiti kelayakan guru itu sendiri. Selain daripada itu, kalau kita lihat, kita juga nak memastikan bahawa kualiti program pendidikan prasekolah di bagai agresi ini mempunyai penarafan sendiri bagi meningkatkan diri. Jadi itulah antara yang ada termasuk dalam SKPK. Selain daripada itu, kita nak pastikan objektif SKPK itu dapat dilaksanakan, iaitu dengan mengukur amalan kualiti pendidikan prasekolah yang ditawarkan oleh semua agensi. Kita dapat melihat kekuatan dan kelemahan pendidikan prasekolah yang ditawarkan. Bahkan cikgu masih ingat lagi masa cikgu pergi pengarah dengan standard ini, kita telah turun padang untuk melihat di manakah kelemahan dan kekuatan yang ada pada sekolah-sekolah prasekolah kita. Pada masa yang sama juga, kita akan meningkatkan kualiti pendidikan prasekolah yang ditawarkan oleh semua agensi tadi. Dan untuk itu, kita telah mengharapkanlah agensi-agensi yang terlibat dengan kajian ini mengisi data-data maklumat yang berkaitan dengan prasekolah, supaya dalam pengisian ini, maka kita akan dapat melihat mereka telah mengisi penilaian kediri. Lepas itu kita akan melihat bagaimana kita boleh membuat bantuan kepada agensi-agensi yang terlibat. Jadi penafas kendiri SKPK ini dilaksanakan oleh guru-guru prasekolah secara melalui talian, melalui portal sistem maklumat prasekolah kebangsaan dan modul SKPK. Tetapi yang paling penting sekali, disahkan oleh guru besar sekolah berkenaan itu. Jadi impak kepada apa yang kita buat ini ialah penarafan kendiri prasekolah itu memberi impak kepada kualiti pengurusan sekolah-prasekolah itu. Jadi terutamanya kita melihat bagaimana kualiti pentadbir, guru, pembantu pengurusan murid, pembantu guru dan juga murid prasekolah itu sendiri.
Jadi isi prasekolah yang tidak mencapai standard minimum prasekolah ini seperti mana yang cikgu kata, maka kita akan buat penjemputan tu untuk memastikan dia mencapai standard kita. Jadi pada masa yang sama kita rasa kita telah meletakkan satu standard kepada prasekolah, dan prasekolah di Malaysia mesti mencapai standard itu seperti mana yang kita letakkan. Dan kita telah membuat melalui standar ini juga kita telah membuat penyelarasan di kalangan agensi kerajaan dan juga agensi swasta ini seperti mana yang kita buat di Kementerian Pendidikan, Kemas dan juga Jabatan Perpaduan dan juga pihak swasta. Jadi status kualiti prasekolah ini kita laporkan di peringkat kebangsaan. Di peringkat kebangsaan dalam mesyuarat-mesyuarat tentu yang cikgu hadiri, kita terpaksa membentangkan standar atau pendapatannya hasil ini. Jadi pada masa yang sama kita apabila dapat pendapatan ini, kita juga melihatkan pihak-pihak yang berkenaan untuk memastikan keselamatan kualiti yang lebih baik yang akan diperolehi oleh murid-murid sekolah kita, insyaAllah. Jadi kalau kita lihat inilah apa yang ada dalam standard yang kita katakan tadi yang hendak kita capai di seluruh negara kita yang terlibat dalam prasekolah, insyaAllah. InsyaAllah. Okey, baiklah cikgu. Okey, kalau kita tengok ya, setelah pelaksanaan SKPK selama 5 tahun ya sebelum ini, dan ia telah disemak kembali dan dijenamakan semula dan dinamakan sebagai Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan 2.0. Okey, saya kira para pengamal pendidikan awal kanak-kanak di luar sana mungkin pernah mendengar berkenaan dengan Standard Kualiti Prasekolah Kebangsaan 2.0. Cuma untuk hari ini, bolehkah cikgu jelaskan ya tentang perkembangan SKPK kepada SKPK 2.0 ini dan perbezaan antara kedua-dua instrumen tersebut? Okey, silakan cikgu. Okey, Rizla, ini akan ingat itu sampai bila-bila, Rizla, kerana ini adalah tugas cikgu pertama sebagai ketua Nazir Sekolah. Cikgu, apabila cikgu lapor diri, cikgu telah diminta untuk membentangkan perkara ini dalam mesyuarat profesional. Jadi memang ianya macam menjadi satu macam baby lah kepada cikgu dalam sebagai ketua Nazir Sekolah ini. Okey, jadi kalau kita lihat, narafan kendiri SKK ini telah mula dilaksanakan seperti pada tahun 2015. Setelah 3 tahun pelaksanaan itu, jawatankuasa penyelarasan kemajuan prasekolah kebangsaan telah memutuskan SKPK ini perlu disemak semula kerana kita pada masa itu tidak mengambil kira prasekolah pendidikan khas. Jadi proses semakan itu bermula pada tahun 2018 hingga tahun 2019. Banyaklah bengkel yang kita buat, Jemaah Nazir buat, dan selepas itu maka SKPK, instrumen SKPK semakan semula ini kita panggil sebagai SPK 2.0. Dan untuk itu, walaupun kita dah ada penani instrumen SPK itu, ia tidak cukup, Razila, kita kena buat uji lari sistem modul yang kita ada prasekolah kebangsaan ini berdasar pada modul SPK 2.0 ini. Maka kita akan laksanakan dalam masa yang terdekat ini untuk memastikan SPK dapat dilaksanakan dengan jayanya pada tahun 2020. Tetapi sebenarnya sebenarnya kita ada delay sedikit, Razila, kerana disebabkan oleh pandemik ini. Kita berniat untuk mengadakannya lebih awal, tetapi disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini, maka kita terpaksa menangguhkan pelaksanaan ini. Tapi walaubagaimanapun terdapat perbezaan yang tidak ketara lah sebenarnya antara SPK dengan SPK 2.0. Yang pertama, kalau kita lihat perubahan yang besar yang berlaku kepada 3 perkara yang besar lah, iaitu dimensi kualiti. Jadi dalam dimensi kualiti ini kita kita telah menjenamakan semula, Razila. Kita telah menjenamakan semula, kita telah rebranding, menjenamakan semula dimensi kualiti pelibatan ibu bapa, penjaga dan kualiti. Jadi kita menambahkan perkataan komuniti dalam dimensi ini. Kerana kita lihat peranan mereka sangat banyak, sangat tinggi lah dalam membantu prasekolah ini. Dan yang kedua ialah perubahan dari segi item. Kalau dulu kita ada 73 item, tapi dengan penambahan item pendidikan khas ini dia jadi 86.
Dan yang ketiga, perubahan yang antara ketiga itu ialah penilaian data dalam maklumat SPK. Kalau dulu kita berasaskan pada SPK 2.0 ini akan berasaskan pada tahun semasa. Kalau dulu pada tahun sebelumnya. Jadi itulah perbezaan antara SKPK lama dengan SPK 2.0 itu dari segi dimensi itu. Jadi kalau kita lihat dimensi kualiti SKPK 2.0 ini, kita masih mengekalkan 5 dimensi seperti mana yang lama. Cuma kalau kita lihat dimensi itu, kalau kita lihat dimensi 4 itu ditambah macam cikgu kata tadi, ditambah dengan perkataan ataupun pelibatan komuniti itu dengan tujuan kita nak menggalakkan komuniti pada ni hadir bersama dalam sekolah kita. Kita nak bawa masyarakat itu ke dalam sekolah kita. Jadi untuk dimensi kualiti guru dan pembantu guru ini, kita melihat dalam proses ini, maka kita mengharapkan proses pembentukan minda dan juga pribadi kanak-kanak, guru akan menjadi lebih mempunyai pengalaman, kelayakan, pengetahuan dan kemahiran tinggi, serta insyaAllah kita juga dapat menanam minat dan sikap positif dalam setiap aspek yang berkaitan dengan pengendalian kanak-kanak prasekolah, sama ada di dalam ataupun di luar bilik darjah. Dan secara tidak langsung, dia akan mencapai kualiti pendidikan yang diinginkan. Okey, dari segi kualiti tak berurus pula, kita melihat ini merupakan hasrat kita untuk memastikan pengurusan dan pentadbiran itu mencapai kecemerlangan, kecekapan, persamaan, pelibatan yang menyeluruh dan berlaku ketelusan dan juga accountability dalam dimensi pengurusan ini. Dimensi ini juga merujuk kepada penentuan standar terhadap pengurusan prasekolah berfokus dan juga penilaian. Jadi elemen pemantauan dan penilaian ini tidak boleh lari. Maknanya kita mengharapkan dengan dimensi ini mereka membuat pemantauan dan juga penilaian, dan kita mengharapkan ianya direkodkan. Itu untuk kualiti kurikulum. Apa yang kita mengharapkan ialah berlaku peningkatan peningkatan dalam menilai kecekapan yang di mana kita menilai pelibatan yang menyeluruh, berlaku ketelusan, accountability dalam meningkatkan kualiti pengurusan kurikulum prasekolah. Jadi dimensi ini fokus kita ialah kepada peranan guru dalam menyediakan pengalaman pengajaran dan juga pembelajaran PDP murid, pada masa sama juga menguruskan pengurusan sumber pendidikan dan juga membuat pentasiran murid, dan juga kita nak melihat fizikal kelas prasekolah itu dan juga dokumentasi bagaimana mereka menguruskan pengurusan itu. Jadi kalau kita lihat, memang ada perubahan pada dimensi kurikulum ini kerana kita menekankan unsur pemantauan dan juga penyeliaan dan juga pengurusan kurikulum itu dengan dimensi yang lebih besar. Untuk dimensi kualiti pelibatan ibu bapa, penjaga dan komuniti juga, kita mengharapkan ada kolaboratif antara pihak prasekolah dengan ibu bapa, penjaga dan komuniti bagi menunjukkan perkongsian positif untuk menyokong pembelajaran dan perkembangan kanak-kanak secara menyeluruh. Maksud cikgu, apa yang cikgu masukkan di sini ialah apabila ibu bapa ataupun penjaga ataupun komuniti masyarakat sekitar itu bersama dengan sekolah, maka potensi murid prasekolah kita boleh dibugarkan, boleh dicongkir dengan lebih baik lagi dengan sokongan daripada ibu bapa ataupun komuniti setempat itu. Dan kita nampaklah hasrat Kementerian Pendidikan ini, dengan hasrat ini Kementerian Pendidikan nak menyediakan murid-murid prasekolah ini dengan keadaan yang lengkap dari segi asas apabila dia menangkah ke sekolah rendah ataupun ke institusi pendidikan selepas itu. Jadi seterusnya ialah berkaitan dengan dimensi yang berkaitan dengan kualiti, kesihatan, pemakanan dan keselamatan. Jadi masa cikgu jadi pengarah, yang inilah dimensi yang cikgu suka sekali kerana di sinilah kita melihat kita nak bentuk potensi kesejahteraan emosi mereka, kesejahteraan kognitif mereka, fizikal mereka, bagaimana mereka membesar, tumbesar tubuh dia, bagaimana kita nak menanamkan keyakinan
kepada diri kanak-kanak prasekolah itu, bagaimana kita nak melihat adakah mereka obese ataupun mereka mempunyai norma dan sebagainya. Dan kita juga nak pastikan persekitaran yang selamat. Cikgu masih ingat lagi cikgu turun ke buah-buah sekolah untuk melihat persekitaran yang ada di prasekolah ini untuk memastikan mereka selamat dalam kawasan prasekolah kita itu. Jadi ini selamat saja tidak cukup. Kita nak pastikan dia juga boleh ditanam dengan konsep pembelajaran pembelajaran kendiri yang positif. Itu yang yang paling penting sekali dalam aspek ini. Selain pada mereka ceria, mereka bersih, mereka selamat, itu yang selalu diingini oleh ibu bapa dan juga penjaga. Jadi untuk item pula, cikgu dah terangkan ada perbezaan antara item. Untuk SPK 2.0 ini, kita telah tambah item itu daripada 73 kepada kepada 86. Tetapi cikgu tidak nyatakan di manakah item yang bertambah itu untuk item pendidikan khas itu. Jadi cikgu nak terangkan sedikit perbezaan itu. Sebenarnya kita menambahkan dua item pada profil prasekolah itu, dua item kepada kualiti guru dan juga pembantu guru serta pembantu perusahaan murid. Lepas tu satu item dekat kualiti takbir urus macam cikgu kata tadi, untuk guru tadi, tiga item untuk kualiti kurikulum, tiga item untuk kualiti pelibatan ibu bapa, penjaga dan komuniti, dan satu item untuk kualiti kesihatan, pemakanan dan juga keselamatan. Jadi kalau kita lihat pelaksanaan SKPK 2.0 tahun 2021 ini tertaluk kepada garis masa, Razila. Jadi macam cikgu kata tadi, kita sebenarnya dah delay sedikit kerana disebabkan oleh COVID. Sepatutnya pelaksanaan 2020 ya cikgu, tapi permasalahan pandemik COVID-19 ini memang membantutkan kerja kita, tetapi kita tidak abaikan berkenaan standard ini, kita teruskan juga untuk 2021. Okey cikgu, terangkan sedikit pelaksanaan garis masa. Ya, mungkin cikgu terangkan sedikit yang tentang apa tu usaha kita lah. Jadi semasa cikgu membentangkan ini dalam mesyuarat pengusaha tertinggi Kementerian Pendidikan sendiri sangat terujulah, kepimpinan tertinggi kita sangat teruja kerana kita telah memasukkan elemen itu. Kerana masa SKPK yang lama, SKPK, mereka telah minta kita membuat semakan dan kita masukkan elemen penani pendidikan khas itu. Maka kita di Jemaah Nazir telah berjaya membuat itu. Dan cikgu percaya kalau katakan selepas ini pun kita masih lagi berpeluang untuk membuat perubahan-perubahan mengikut PK 2.0 ini. Jadi untuk itu, surat keliling iktisaf Kementerian Pendidikan bilangan 5 tahun 2021 berkaitan dengan pelaksanaan SKPK 2.0 bertarikh 21 Julai 2021 telah dikeluarkan bersama dengan garis panduan pelaksanaan SKPK untuk rujukan kita semua. Jadi dia keluar surat keliling, pada masa yang sama juga kita telah menyediakan garis panduan. Pada masa yang sama juga kita juga telah akan membuat uji lari, uji lari semasa yang berkaitan dengan sistem SKPK ini, dan kita akan buat ini, kita sedang buatlah, kita akan telah sedang buat kerana kita mulakan pada 1 Ogos hingga 31 Ogos, dan kita telah membuat penataran. Cikgu sendiri telah terlibat dengan penataran ini kepada agensi kerajaan dan juga agensi swasta, dan kita telah mendapat kerjasama yang sangat baik untuk tujuan itu. Jadi kita harapkan uji lari ini dapat memberi kepada kita maklumat ataupun data tentang kestabilan, kestabilan sistem itu. Kestabilan sistem itu, kerana pada masa yang sama bukan saja kestabilan sistem, tapi kita juga akan mendapat maklumat ataupun feedback daripada agensi-agensi yang terlibat ini, terutamanya mereka yang daftar dengan Kementerian Pendidikan Malaysia dari segi swasta. Tetapi macam cikgu tanya Rozila, tapi ini tidak ada dalam perbincangan kita lah. Sebenarnya kita di Jemaah Nazir memang kita berusaha untuk memastikan deklarasi dengan UNESCO itu dipatuhi. Kita nak pastikan semua murid prasekolah ini
mendaftar dengan Kementerian Pendidikan untuk kita pastikan. Jadi itu yang cikgu tak boleh sebut di dalam secara terang, tetapi itu antara visi yang cikgu tanam dalam jiwa cikgu untuk pastikan semua murid yang sepatutnya bersekolah, tak kira sama ada mereka murid yang pendidikan khas ataupun normal, sepatutnya mendaftar dengan kita dan kita akan dapat umur yang sebenar, yang sebenarnya berada dalam prasekolah ini. Jadi insyaAllah kita akan meluaskan lagi sebaran ini kepada pihak tersebut. Jadi mulai 1 Oktober hingga 31 Disember tahun 2021 akan mulalah pelaksanaan penilaian kendiri SPK 2.0 secara dalam talian bagi semua prasekolah SC awam dan juga swasta yang daftar dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi kalau kita lihat sistem ni ataupun SKPK 2.0 ini boleh diakses melalui alamat berikut, iaitu smpk.moe.gov.my. telah mula diakses, boleh diakses mulai Ogos 2021 dan diisi untuk dicuba guna oleh pihak sekolah dan juga isi prasekolah. Dan kalau kita lihat sistem dokumen yang berkaitan ini dilaksanakan boleh dimuat turun dengan alamat yang kita telah pamerkan tadi, insyaAllah. InsyaAllah, maksudnya di sini pelaksanaan SKPK 2.0 telah bersedia untuk dilaksanakan dan sekarang kalau ikutkan garis masa yang ditunjukkan tadi, memang sedang berlangsungnya pengisian uji lari sistem SKPK 2.0 ini, cikgu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, sepanjang webinar kita hingga ke setakat ini, kita telah mendengar dengan penjelasan yang terperinci mengenai dengan standard kualiti prasekolah kebangsaan 2.0 daripada cikgu KNS itu tadi. Okey, dari segi harapan saya kira ini mungkin soalan penutup sebelum kita tengok soalan-soalan nanti di ruangan chat dah cikgu. Saya kira ini soalan yang penutup. Apa sebenarnya hasrat dan harapan Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini dengan pelaksanaan standard kualiti prasekolah kebangsaan 2.0 ini, dan kita kira dengan menggunakan standard kualiti prasekolah 2.0 ini, kita nak melihat satu standard kualiti yang selaras untuk prasekolah Kementerian Pendidikan Malaysia dan agensi swasta di Malaysia. Boleh cikgu terangkan sikit harapan dan hasrat kita? Jadi macam cikgu kata tadi, kita ada dua pihak. Satu pihak kerajaan yang terdiri daripada agensi kerajaan kita sendiri, Kementerian Pendidikan Malaysia, agensi kerajaan macam KEMAS dan juga Jabatan Perpaduan, dan pada masa yang sama juga ada pihak swasta. Jadi apa yang kita harapkan ialah dengan apa adanya SKPK 2.0 ini dijadikan sebagai alat ukuran dan dijadikan sebagai panduan dalam menguruskan sekolah institusi dengan baik. Jadi maksudnya, jadi siapa saja yang nak tubuhkan prasekolah di Malaysia ini, mereka makin mesti matuhi peraturan yang kita tetapkan ataupun standard yang kita tetapkan dalam SKPK 2.0. Itu yang pertama. Yang kedua, kita nak pastikan yang pengisian ataupun data maklumat ini yang kita ingin isikan dalam sistem itu diisi dengan penuh integriti, dengan penuh tanggungjawab, supaya kita dapatkan maklumat yang sebenar apa yang berlaku di lapangan. Okay. Dan kita juga kita mengharapkan kesan daripada mereka mengisi ini, kan kita kata tadi bila mereka mengisi, maka katakan kita mengesan ada kita perlu membuat kunjung batu ataupun kita kena buat penambahbaikan dan sebagainya, maka kita beri feedback kepada mereka untuk membuat penambahbaikan. Jadi apabila kita memberi feedback ataupun membalas kepada mereka untuk membuat penambahbaikan, maka secara automatik, secara langsung akan berlaku peningkatan kualiti kepada prasekolah itu. Dan dengan ini, kepercayaan ibu bapa, penjaga kepada sistem kita, kepada sistem sekolah prasekolah itu akan meningkat. Itu harapan cikgu. Cikgu nak kalau katakan harapan cikgu, maknanya apabila kita semua prasekolah di Malaysia ini mengikut standard yang kita usahakan ini, maka kepercayaan ataupun ibu bapa kita ni akan mendukung
apa saja yang kita laksanakan untuk memastikan kualiti prasekolah kita ini mempunyai taraf yang sama dengan standard prasekolah di peringkat antarabangsa. Jadi itu harapan cikgulah memastikan. Dan lebih lagi ialah cikgu mengharapkan macam cikgu kata tadi, kita ada aspek kesihatan, aspek keselamatan, aspek pemakanan. Dan kita lihat bila mereka pergi ke sekolah rendah ataupun sekolah menengah, program itu berterusan. Jadi kita nak pastikan murid-murid kita itu berada dalam keadaan potensi yang sebenar. Itu harapan kita. Hasil daripada SKPK 2.0 yang kita buat ni, insyaAllah. Razilah. Okay, insyaAllah. Begitulah kita harapkan ya cikgu. Semoga dengan adanya standard kualiti prasekolah kebangsaan ini menjadi satu apa kata kalau pengukur untuk para pengamal pendidikan awal kanak-kanak di luar sana menarafkan bagaimana pelaksanaan pendidikan prasekolah di institusi masing-masing. Okey cikgu, saya kira berkenaan dengan yang dibincangkan tadi, hasrat dan harapan itu merupakan soalan terakhir, dan ada juga beberapa soalan di sini yang ingin saya bacakan daripada Puan Zariah dari Terengganu. Okey, ini dia bertanya berkenaan dengan perbezaan ketara. Walaupun dia sudah cikgu terangkan tadi, mungkin ini boleh dikatakan sebagai satu kesimpulan lah, kesimpulan ataupun rumusan berkenaan dengan SKPK yang telah diterangkan tadi. Dia tanya mungkin ada yang terlepas pandang ataupun ingin melihat ya perbezaan yang ketara antara standard kualiti prasekolah kebangsaan dengan yang dijalankan. Terima kasih kepada okay, terima kasih kepada yang bertanya. Mungkin kerana dia tengok kita dua-dua orang Terengganu tu yang dia tanya tu je lah. Jadi kalau kita lihat sebenarnya dalam seperti mana yang cikgu terang tadi, item pendidikan khas dimasukkan dalam SKPK 2.0. Jadi ini bermakna pengisian sistem SKPK 2.0 ini akan dilaksanakan oleh prasekolah di sekolah kebangsaan pendidikan khas dan juga prasekolah pendidikan khas integrasi. Di samping prasekolah Kementerian Pendidikan, KEMAS, Jabatan Perpaduan dan Integrasi tadi dan juga pihak swasta. Jadi penjenamaan semula yang seperti mana yang cikgu kata tadi, penjenamaan semula dimensi kualiti PK4 yang berkaitan dengan ibu bapa, penjaga dan komuniti itu, tujuan kita ialah untuk kita pastikan pelibatan komuniti itu dimasukkan, kerana kita dalam SKPK yang lama tidak ada komuniti. Sedangkan kalau kita lihat dalam pelan pembangunan pendidikan ataupun dalam cash up, dalam pelan-pelan strategi dan juga pelan-pelan teknikal Kementerian Pendidikan, mereka memang masukkan komuniti ini kerana memang banyak sekolah mendapat sokongan, bukan sahaja sokongan moral, juga sokongan kewangan daripada komuniti. Jadi untuk itu kita berhasrat untuk komuniti ini sama-sama menggerakkan program pendidikan prasekolah dan juga program pendidikan khas kita. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, perbezaan yang ketara ialah berkaitan dengan wajaran skor, iaitu mengikut pemberatan dan juga bilangan item bagi setiap dimensi kualiti itu. Jadi kalau kita lihat apabila kita mengisi data dan maklumat bagi penilaian kediri SKPK 2.0, boleh digunakan sebagai rujukan kerana wajaran dia telah bertukar. Itu. Jadi seterusnya kita juga kalau dulu sebelum ini kita menggunakan data tahun sebelum, tetapi dengan SKPK 2.0 ini kita akan menggunakan data dan maklumat yang diperolehi pada tahun semasa. Jadi kita merujuk pada data dan maklumat yang diperolehi pada tahun semasa. Jadi untuk itu kita mengharapkan pengisian data dan maklumat SKPK sebelum ini dilaksanakan pada awal tahun. Jadi mereka awal tahun, manakala untuk pengisian SKPK 2.0 ini mulai tahun 2021 ini kita adakan pada bulan Oktober hingga Disember. Itu perbezaan dia. Jadi kita mengharapkan itulah perbezaan yang kita ada dalam SKPK 2.0 dan juga SKPK yang lama, insyaAllah. Okey, cikgu, saya tertarik juga dengan satu persoalan ni.
Kalau kita tengokkan ya, fokus SKPK 2.0 ni kepada pengamal pendidikan awal kanak dan kita fokus kepada guru prasekolah lah. Tapi di sini ada soalan. Menarik. Apa peranan SKPK 2.0 ini kepada organisasi sekolah khususnya kepada prasekolah dan pentadbir? Ini muka soalan daripada Encik Aminuddin dari Perlis. Terima kasih kerana bertanyakan soalan ini. Soalan yang mungkin saya kira tidak terfikir sebelum ini. Maksudnya sebelum ni kita tengok cikgu prasekolah saja yang ambil tahu berkenaan dengan SKPK 2.0 ini. Jadi apa sebenarnya peranan SKPK 2.0 ini kepada organisasi sekolah khususnya pentadbir? Terima kasih kepada Cik Mudin kerana telah bertanya soalan tadi yang berkaitan dengan yang telah Razila kata tadi. Jadi kalau kita lihat, SKPK 2.0 ini merupakan satu dokumen ataupun garis panduan peroperasian prasekolah yang boleh dijadikan oleh rujukan kepada pihak-pihak yang berkepentingan, bukan saja kepada guru tetapi semua stakeholder ataupun siapa yang berkepentingan tentang prasekolah ni. Jadi tujuan dia ialah untuk kita merancang, untuk membuat penambahbaikan, untuk membuat pembetulan kepada apa yang berlaku untuk memastikan kualiti prasekolah ini dapat ditingkatkan. Jadi peranan guru di sini ialah tujuan kita ialah untuk kita dapat meningkatkan ataupun buat penambahbaikan dalam aspek bidang pengurusan ataupun bagaimana nak meningkatkan PDP. Jadi dengan tujuan itu kita dapat merujuk kepada instrumen SKPK 2.0. Dan selain daripada itu, dari segi peranan pentadbir ataupun penyelia, jadi kita harapkan mereka merujuk kepada item instrumen SKPK 2.0. Jadi tujuan dia ialah untuk dia dapat mengawal selia dan juga dapat membuat pematauan terhadap pelaksanaan program pendidikan dan juga prasekolah. Jadi matau dan juga menilai. Dan pada masa sama dia akan membandingkan dapatan-dapatan dia dengan tujuan untuk membuat penambahan. Jadi maksudnya sistem kita ini melibatkan, kita telah membuka ruang yang lebih luas, bukan saja dalam kelompok sekolah tetapi juga di luar daripada sekolah. Razilah, insyaAllah. InsyaAllah. Okey, ada saya pilih-pilih je soalan dekat ruangan chat dan cikgu sebab kita tak boleh nak baca semua soalan sebab kita dekat dengan masa. Soalan yang seterusnya saya ambil daripada Yani dari Perak. Ini soalan yang bila kita sudah mengisi pelaksanaan SKPK 2.0 ini akan berlaku lah, mungkin akan berlaku sedikit apa-apa terhalat ataupun apa sajalah permasalahan berkenaan dengan pengisian nanti. Okey, kalau berlaku sekiranya berlaku di sini, ni Cikgu Yani mungkin dia mewakili semualah, mungkin ada yang tidak tahu, siapa yang perlu kita hubungi, yang perlu saya hubungi sekiranya menghadapi masalah berkaitan pengisian sistem SKPK 2.0 ini, Cikgu? Mungkin ada dalam kalangan guru kita yang tidak biasa ataupun guru baru yang baru kenal dengan SKPK 2.0, macam mana nak mengatasi masalah? Okey, dia macam sebenarnya dalam apa-apa sistem pun yang baru apabila kita memperkenalkan, kita akan ada meja bantuan ataupun help desk. Dan kita pun di Jemaah Nazir juga kita akan buat meja bantuan ini, help desk ini, untuk memastikan jika ada kesilapan atau ada masalah berkaitan dengan sistem itu, maka mereka boleh menghubungi kita lah. Cuma setakat ini kita menggunakan email dalam perusahaan. Jadi walaubagaimanapun mereka boleh menghubungi kita melalui telefon atau apa-apa saja medium yang media sosial ataupun apa saja yang mereka boleh hubungi kita, maka kita akan cuba memberi bantuan kepadanya. Jadi kalau kita lihat ini, email kita ialah skpk@moe.gov.my. Jadi itu cikgu rasa dalam penataran kita dah beritahu tentang perkara ini. Kerana dari segi teknikalnya kita masih lagi bergantung kepada bahagian pengurusan maklumat untuk baiki itu, kerana kita tidak ada kepakaran. Jadi untuk itu maka mereka boleh, dia akan membantu kita apabila kita mendapat feedback itu, maka BPM akan membantu kita dan kita juga bersedia menerima apa saja aduan, respon
sama ada positif ataupun negatif untuk kita membuat penambahbaikan. Jadi itu merupakan hubungan duhala yang kita kena lakukan sekarang ini. Kerana dengan hubungan duhala saja kita akan melakukan lebih baik lagi dan kita boleh baiki sistem kita ataupun baiki apa-apa saja yang perlu kita lakukan, insyaAllah. Okey cikgu. Okey, satu lagi soalan sebelum kita hentikan tamatkan webinar wacana ilmu kita pada petang ini. Ni mungkin juga saya kira mewakili guru-guru, mungkin guru barulah yang belum, orang kata belum mesra dengan SKPK 2.0 ataupun sistem maklumat prasekolah kebangsaan. Proses yang perlu dibuat dalam melaksanakan penilaian kendiri SKPK 2.0 ini. Dan saya kira mungkin kalau biasanya kita akan tidak nampak bila kita belum start lagi mengisi, tapi permasalahan-permasalahan akan berlaku bila kita sudah masuk dan kita nak mengisi. Okey, boleh cikgu terangkan sedikit berkenaan dengan proses yang perlu dibuat dalam melaksanakan penilaian kendiri SKPK? Okey, seperti mana yang cikgu nyatakan tadi, sebenarnya untuk SKPK 2.0 ini kita telah mendapat kerjasama apabila kita membentang kepada mesyuarat pengurusan tertinggi, maka mesyuarat pengurusan tertinggi telah memutuskan untuk melaksanakan SKPK ini dari segi operasi, maka kita mesti ada surat pekiling iktisas. Maka Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengeluarkan surat pekiling iktisas Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 5 tahun 2021. Okey. Selain daripada itu, kita juga ada garis panduan pelaksanaan standard kualiti prasekolah kebangsaan 2.0. Jadi sebagai pelekat kepada surat pekiling itu. Jadi tidak boleh tidak, inilah merupakan rujukan utama kita dalam pengisian itu. Kalau kita tak rujuk di sini, maka kita akan lost, kita akan hilang arah. Kita bukan sesat lah, tapi kita akan hilang arah. Jadi kita kena balik semula kepada dua perkara ini. Satu surat pekiling, satu lagi ialah garis panduan. Dan kita sebenarnya telah mengedarkan perkara ini, dan cikgu rasa bahagian pengurusan sekolah harian juga telah mengedarkan ini, dan kita juga telah masukkan ini dalam web kita dan juga dalam Facebook kita. Jadi kita maknanya pihak-pihak yang jika tidak pernah melihat itu boleh mendapatkan perkara itu ataupun boleh download, boleh muat turun daripada Facebook kita. Jadi itu tujuan kita. Jadi dua perkara ini yang perlu dalam proses untuk kita mengisi itu, insyaAllah. Okey, alhamdulillah. Maksudnya sebelum pelaksanaan yang sebetulnya pada Oktober nanti, semua bahan SPI, surat keliling dan garis panduan boleh di-download daripada web yang diberikan. Dan insyaAllah tidak akan berlaku permasalahan lah. Sekiranya berlaku juga permasalahan, seperti yang cikgu maklumkan tadi, boleh terus ke helpdesk, alamat helpdesk talian yang tersedia. Nah, Rizla, kita sebenarnya kita masa cikgu membuat penataran itu, cikgu tambah sikit lah, masa kita buat penataran itu, kita telah mendapat feedback, kita telah mendapat maklum balas daripada pihak swasta semua, terutamanya cikgu sangat kagum lah kerana setiap kali penataran itu kita mendapat pelibatan yang sangat tinggi lah maknanya, dan mereka juga aktif bertanya tentang permasalahan-permasalahan yang untuk memastikan kualiti ataupun standard prasekolah kita mencapai satu tahap. Jadi ini merupakan satu komitmen yang tinggi lah daripada pihak swasta. Jadi cikgu ucapkan terima kasih. Begitu juga kepada dua agensi kerajaan kita, iaitu KEMAS dan juga Jabatan Paduan ini, yang sentiasa bersama kita, juga kesatuan persatuan yang mendukung kita selain pada apa yang kita ada prasekolah kita berikan. Jadi seperti mana dimensi 4 tadi, kita juga sebenarnya bergerak bukan secara silo. Kita juga bergerak secara bersama dengan mereka, berkumpulan. Jadi pasal itulah kita sebenarnya tak nak jauh daripada standard antarabangsa. Itu yang paling penting sekali. Kalau katakan mereka ada penilaian tentang standard antarabangsa tentang prasekolah ini, maka kita tak jauh
Itu yang paling penting sekali. Apa yang ada di peringkat antarabangsa, maka kita ada. Itulah tujuan kita akhirnya. Tetapi kita di Cemana Asia, kita bersedia untuk mendapat mendengar pandangan-pandangan itu untuk kita sentiasa mengemaskini, membuat penambahbaikan dengan tujuan untuk memastikan kualiti pengurusan semakin cekap dan sebagainya dalam aspek prasekolah Razilah. Jadi, cikgu rasa terima kasihlah kepada semua yang pihak yang telah terlibat secara langsung dan tak langsung dalam penyediaan ini pun sebenarnya mereka terlibat juga Razilah. Dalam masa buat banking pun mereka dah terlibat. Jadi pasal itulah kita mendapat yang terbaik. Jadi maknanya bukan kita saja, maknanya di kalangan mereka kita libatkan mereka dalam banking beberapa kali. Jadi alhamdulillah cikgu bersyukurlah maknanya kita dapat laksanakan ini, dan ini merupakan salah satu tanggungjawab amanah yang diberi pada kita untuk pastikan standard pendidikan bukan sahaja prasekolah tapi standard Malaysia sebenarnya kita jaga di Cemana Asia. Alhamdulillah. Itulah yang kita harapkan cikgu. Okey, alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, nampaknya masa memang mencemburui kita dan sesi perkongsian berkenaan dan standard kualiti prasekolah kebangsaan kita tamatkan di sini. Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berusaha Cikgu Syafruddin bin Haji Ali Hussein yang merupakan Ketua Nazir Sekolah yang telah mengupas berkenaan dengan standard kualiti prasekolah kebangsaan 2.0 secara saya kira sangat jelas pada hari ini. Semoga ia dapat membantu untuk kerja buat kita di peringkat seterusnya. Dan sebelum saya tinggalkan sesi webinar pada hari ini, sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang menonton sesi ini daripada awal sehingga ke saat ini. Semoga mendapat manfaat daripada sesi ini bagi meningkatkan lagi kualiti pendidikan prasekolah yang kita sayangi di Malaysia ini. Dan sebelum saya akhiri, mohon maaf dari saya sekiranya sepanjang saya mengemudi webinar pada ini terdapat kesilapan, terlanjur kata, terkhilaf bicara di mana-mana. Sesungguhnya yang baik itu milik Allah jua, yang buruk itu khilaf saya adanya. Sekali lagi terima kasih kepada semua. Sebarang persoalan yang dikemukakan di ruangan chat, insyaAllah kita akan urus dia, akan cuba jawab semua persoalan. Dan sekiranya bermasalah berkenaan dengan SKPK atau ada pertanyaan seterusnya, boleh hubungi di talian helpdesk yang tertulis tadi dan di portal SMPK juga boleh ada bantuan helpdesk yang disediakan. Okay, sekian sahaja daripada saya untuk petang ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga jumpa lagi. Terima kasih.